Dan pulau itu tak terletak di bawah perut bumi, tidak terletak pada langit 1 dan 2. Pulau itu terletak di atas muka bumi ini. Pulau itu ada di bumi ini, Di atas laut muka bumi ini. Dan di situlah tinggalnya Dajjal laknatullahi alaih. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bonafsir Official. Apa kabar, friend? Insya Allah sehat selalu. Bagi teman-teman yang beragama Islam, jangan lupa sholat 5 waktu. Sholat berjamaah di masjid lebih utama daripada sholat sendirian di rumah. Jangan lupa ngaji, friend. Ngaji. Ya, ini harus, friend. Masya Allah. Kali ini saya ada spesial. Saya kedatangan tamu ini. Teman saya, gimana? Sehat? Alhamdulillah sehat. Assalamualaikum, sahabat-sahabat semua dari Malaysia, Brunei, Singapura, Indonesia, dan di seluruh dunia. Kali ini kita ada satu video ya. Kita mau mereaksikan satu video dari channel Taman Surga Awak. Siapakah yang bakal menjadi 70.000 orang tentara elit Dajjal, Ustadz Wadi Anwar. Ini menarik ini ya. Mantap. Oke, Nih. siap ya? Siap. Langsung aja sebelum menonton seperti biasa kita iklan dulu. Taman Surga Awak. Oke. Sebelum kita masuk hadis yang tentang cabaran pada zaman Dajjal tu, dia ni dulu saya sebut dah bulan berapa itu, Anwar nih, friend. sebut dah sikit bahawa Dajjal ini manusia. Dajjal manusia, friend. Dia manusia. Yang tu tak ada khilaf. Itu tidak ada khilaf. Yang khilaf ialah siapa ibu dan ayah dia, dan pada zaman siapakah dia dilahirkan. Yang tu khilaf. Tak payah bincang. Dajjal itu manusia, friend. Ya kan? Oke. Oke kan? Khilaf maksud dari Ustadz? Khilaf itu maksudnya berbeda pendapat. Oke. Kalau yang Dajjal manusia itu semua tidak khilaf. Semuanya sepakat. Tapi kalau Dajjal siapa bapak ibunya, itu baru terjadi perbedaan. Oke? Oke, lanjut. Yang paling penting dia ada ke tak? Ada. Sudah dilahirkan ke belum? Sudah dilahirkan. Sudah dilahirkan Dajjal, friend. Sudah besar ataupun masih kanak-kanak? Sudah pun besar. Sudah besar. Dan dia ni macam mana, Ustaz? Dia ni minal munzarin. Di kalangan makhluk yang dipanjangkan umurnya. Antara makhluk yang dipanjangkan umurnya beribu-ribu tahun, bahkan puluhan ribu tahun, umurnya adalah iblis la'anahullah. Iblis laknatullahi alaih. Iblis. Dia minta dengan Allah, Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Minta dipanjangkan. Iblis asalnya dia ada umur yang tertentu. Kemudian dia mohon dengan Allah. Ketika dia buat dosa dengan Allah, dia minta, ya Allah, panjangkan usia aku dan keturunanku sehingga hari kiamat. Iblis. Jadi kalau ini, jadi ada beberapa makhluk yang minta dipanjangkan umurnya. Nah, sama Allah. Berarti iblis itu tadi anak. Apakah iblis itu menikah? Iblis itu adalah makhluk Allah, ya kan, yang diciptakan dari api. Dia ini minta sama Allah, ya kan. Iblis itu makhluk. Jadi apakah dia beranak? Itu ya itu memang ada keturunan dari iblis. Ya. Apakah dia kayak manusia bersuami istri punya anak? Apa sistemnya seperti itu? Apa Itu saya nggak tahu, friend. Oke, Nanti yang tahu ya, silahkan bantu kami ya. Di channel siapa tolong dikasih link biar kita juga belajar bahwa iblis itu sebenarnya gimana memperanakannya gitu loh. Oke. Lanjut. Pun orang kata sedar diri. Sedar diri iblis. Dia tak kata, ya Allah panjangkan umur aku selama-lamanya. Tak berani dah. Ya Allah panjangkan umur aku sehingga kiamat. Maksudnya Israfil tiup sangkakala, iblis dan semua syaitan juga akan mati. Semua mati, friend, semua makhluk. Maka iblis hidup daripada dahulu sampai malam ni. Antara yang berusia panjang minal munzarin, yang dipanjangkan usia adalah Isa alaihi salam. Nabi Isa, friend, masih ada sampai sekarang. Ribuan tahun yang lalu Nabi Isa diangkat naik ke langit yang kedua. Sehingga saat malam ini Nabi Isa belum merasakan kematian. Oke, itu pengennya, friend. Nabi Isa belum mati. Antara makhluk yang dipanjangkan nyawa dan umurnya oleh Allah adalah Dajjal laknatullahi alaih. Dajjal.
Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Dua, betul. Langit kedua itu di mananya ke langit ketujuh? Iya, pokoknya diangkat ke langit ya. Hmm. Yang langit ada berapa lapis ya? Iya. Sampai 7 lapis yang saya tahu ya kan. Betul. Jadi Nabi Isa itu sampai sekarang masih hidup dan akan turun nanti. Di zaman akhir. Iya. Oke. Jadi Nabi Isa, kemudian Dajjal ini adalah makhluk-makhluk yang memang punya masih dipanjangkan umurnya oleh Allah. Oke? Oke. Oke, lanjut lagi, Bren. Seorang sahabat nama Tamim ibn Aus Ad-Dari Amin. naik kapal Kapal, oke. bersama dengan 30 orang lain Oke. menuju ke suatu tempat. Ya. Ya. Cerita ni tidak didetailkan. Kalau detail lagi panjang. Ya. Bahkan dalam hadis cerita ni juga Ini hadis ni kan, sahih. lebih kurang 1, 2, 3, 4 muka surat. Panjang juga. Itu pun tidak didetailkan 4 muka surat cerita ni. Hadis riwayat Imam Muslim. Yang Muslim, sahih insyaallah. Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu seorang sahabat. Kadang-kadang ada nama dia riwayatkan hadis. Naik kapal. Wallahu alam ke mana bersama dengan 30 orang kawan yang lain. Oh, oke. Oke. Di tengah laut perjalanan ombak kuat. Oke. Ini saya senang nih. Maka Tamim dan 30 orang lagi hilang arah tujuan selama 30 hari. Masya Allah. Sesat selama 30 hari. Keluar dengan kapal sampai tengah laut ombak kuat. Kemudian kapal berpusing. Kapal tadi sampai di suatu tempat, dia berpusing dengan kuat, ditolak oleh arus laut kanan ke kiri, ke depan dan ke belakang, dan tak tahu ke mana hala tuju selama 30 hari. Akhirnya, ni hadis sahih Muslim. Ya, sahih ini. Kapal kami sampai di sebuah pulau. Oh. Kami pun berhenti di pulau tadi. Turunkan perahu kecil dan menuju ke pulau. Oke. Oke. Ketika sedang berehat dan mencari keperluan di pulau, keluar seekor binatang yang sangat lebat bulunya, Oh, binatang kan. sehingga menutup bahagian depan dan bahagian belakang binatang tadi. Sahabat ni tuan-tuan, orang Arab, tuan-tuan jangan kata mereka tak ada zoo kot ustaz, mereka tak boleh bagi tahu yang tu nama dia Kebun pelanduk ke, gajah ke, yang tu zirafah ke. Ya. Tuan-tuan sekalian, Madinah Al-Munawwarah pada zaman Rasulullah hidup dikelilingi oleh hutan tebal. Oh, Madinah itu Bren. Madinah. Iya, iya, baru tahu saya. Iya, iya. Yang tu kena belajar mata pelajaran Atlasul Hadis. Peta hadis. Dikelilingi oleh apa? Hutan ya? Hutan. Madinah pada zaman Rasulullah dikelilingi oleh hutan tebal. Tebalnya hutan pada zaman Nabi sehingga kan para sahabat selalu terserempak dengan singa, gajah, binatang-binatang buah Banyak hewan dalam di hutan, Madinah, ya. kecuali di bahagian utara. Sini utara, belah sini. Di bahagian apa sini? Menarik ini. Barat laut, tenggara, barat daya ke apa tu? Yang sebelah sini. Hanya bahagian situ sahaja, di bahagian utara Madinah sahaja pada zaman Rasulullah yang kawasannya terbuka, tak ada hutan tebal. Oh. Sebab tu waktu perang Khandaq, Nabi hanya membuat parit gergasi di kawasan yang terbuka tu saja. Kawasan lain Madinah kenapa tentera musuh tak serang? Kerana jawapan dia, kawasan lain Madinah dikelilingi oleh hutan tebal, dan sebahagian kawasan lain Madinah dikelilingi oleh tanah yang panas. Oh, itu ya. Burkan tu, tanah panas tu, tak boleh lalu, tentera tak boleh Baru lalu. tahu saya ni. Kawasan tu. Okey, kembali pada tajuk tadi. Ya. Jadi para sahabat ni, sahabat pernah melihat binatang-binatang. Kalau binatang itu pernah dilihat dan dikenali sahabat kain sebut binatang itu binatang apa. Tapi disebabkan binatang ini kali pertama sahabat tengok dipenuhi oleh bulu yang menutup muka dan keseluruhan tubuh dia. Binatangnya berpunyai bulu. Maka kata Tamim ibn Aus Ad-Dari, kami melihat binatang yang pelik ini
yang ditutupi seluruh badannya dengan bulu, dan akhirnya binatang itu menghampiri kami. Oh. Serem ya. Serem. Keluar pulau lepas 30 hari. Lalu kawasan berombak yang tinggi tadi ni, jumpa satu pulau, turun dengan perahu kecil, duduk situ, keluar seekor binatang tu datang ke mereka. Akhirnya bila sampai ke dekat, binatang tu berkata, "Man antum?" Binatang tu tanya pula, "Kalian siapa?" Terjun laut balik tak tuan-tuan? Binatang, lembu mai kita. Dia kata, "Pakcik, mai mana ni? Tak pernah nampak." Lembu. Allahu Akbar. Berani orang Arab, tuan-tuan tengok. Bila binatang tadi datang, dahlah binatang tu pelik. Dia datang, dia tanya, "Man antum?" Siapa kalian? Bercakap bahasa Arab. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis ni. Maka jawab Tamim ibn Aus Ad-Dari, kami pun jawab kepada binatang tadi, "Ya Rasulullah." Rupanya Tamim duk cerita ke Nabi kisah ni. Nak suruh Nabi hurai, apa dia ni, "Ya Rasulullah, pulau tu pulau apa? Binatang tu binatang apa? Benda apa ni yang kami duk tengok ni, ya Rasulullah?" Maka kami pun jawab kepada binatang tadi, "Kami pemuda Arab." Ketika itu ke-30 orang ini kesemuanya beragama Nasrani, Kristian, belum Islam. Nasrani. Ada Kristian yang Arab, bukan yang semua orang Kristian ni Eropah kan, ada yang Arab. Ada ya. Jadi mereka pun jawab, "Kami orang Arab, pemuda Arab daripada semenanjung tanah Arab. Kami keluar dengan kapal, kemudian sesat selama 30 hari, tak tahu ke mana, kanan ke kiri, ke depan ke belakang, ditolak oleh ombak yang kuat, akhirnya terdampar di pulau ni." Itu ceritanya. Kemudian kami tanya binatang tadi, dan tanya lagi. Patutnya lari lama dah. Dia tanya pula, "Wama anti?" Anti. Kamu ni benda apa? Kalian tu siapa mungkin ya? Takkan nak tanya nama apa? Kalian itu apa? Maka sahabat ni Tamim bin Aus kata, "Kamu ni benda apa?" Oh, dia nanya juga. Jawab binatang tadi, "Ana al-Jassasah." Tu nama dia. Al-Jassasah. Jangan guna nama anak pula, anak pula. Kan Muhammad Jassasah. Oh, jangan tuh, friend. Ni nama- Jangan kasih nama Al-Jassasah. Nama binatang tak elok ni. Tak elok. Para ulama khilaf pendapat. Antara pendapatnya mengatakan bahawa Jassasah ini ialah iblis. Oh. Antara pendapatnya ialah Jassasah ini ialah iblis yang berupa. Lepas tu banyak lagi pendapat lain, macam-macam pendapat lain. Banyak kan? Banyak pendapat. Anal Jassasah. Binatang tu kata, "Nama aku Jassasah." Lalu Tamim dan kawan-kawannya tanya, "Jassasah tu benda apa? Apa tugas dia?" Oh. Lalu jawab Jassasah tadi, "Di dalam gua sana, di tengah-tengah pulau, ada seorang lelaki." Dia tak jawab soalan ni, Jassasah tu apa? "Di dalam gua, di tengah-tengah pulau, ada seorang lelaki yang sangat ingin untuk berjumpa dengan kalian." Pulau yang sebulan sesat, baru jumpa satu pulau yang tak ada manusia, tiba-tiba ada seorang lelaki di pulau tu. Sangat teringin untuk berjumpa dan bertanyakan kepada kalian. Maka jawab Tamim ibn Aus, "Ayuh kita berjumpa dengan dia." Punya berani orang Arab. Berani. Ayuh jom pergi jumpa pula. Dah lah duduk bersembang dengan binatang tadi. Kemudian binatang ni bawa, Jassasah ni bawa masuk sampai satu tempat. Apabila kami masuk ke dalam gua itu, tempat yang tersembunyi itu, maka kami dapati di dalamnya ada seorang manusia lelaki. Manusia? Mata dua, hidung, mulut, Mata dua, friend. rambutnya panjang, kerinting, Keriting. tubuh badannya sangat besar. Manusia, bukan jin. Kedua-dua tangannya diikatkan dengan besi yang keras dan banyak, sehinggalah ke lehernya. Kita kalau baca bahasa Arab, kita tak tahu maksud dia macam mana. Belajar dengan guru tunjuklah, diikat macam ni. Oh, ada laki-laki, friend. Diikat seperti itu, friend. Dua-dua tangan tak di sini. Kemudian ikat dengan rantai besi. Tak boleh bergerak sedikit pun.
Dan kedua-dua kakinya dirapatkan pahanya sampai ke dada. Rapatnya tu, kemudian diikat dengan besi yang banyak. Jadi kayak duduk gitu ya, duduk diikat gitu. Lalu berkata lelaki itu kepada kami, "Man antum? Siapa kalian?" Kami pemuda Arab, Kristian, Nasrani, keluar daripada semenanjung tanah Arab. 30 hari kami sesat di tengah laut, cerita semua. Dan akhirnya kami jumpa dengan jassasah di pulau kamu. Pulau kamu lah, tak ada manusia tuan tu di situ. Kosong. Pulau kamu. Pulaunya tu. Lalu bertanyalah mereka ni, "Wa ma anta?" Kamu ni benda apa? Tamim tanya. Kamu ni benda apa? Duduk berseorangan di sebuah pulau yang tidak ada manusia, tak tahu berapa puluh tahun, makan ke tidak, dan bagaimana dia hidup, bagaimana dia tidur dalam keadaan yang begitu unik dan pelik. Kamu ni benda apa? Tanya Tamim dan juga kawan-kawan dia. Tanpa menjawab soalan Tamim ibn Aus, seperti mana binatang jassasah tadi, tak jawab juga, maka dia terus tanya, "Aku bertanyakan kepada kalian 4 soalan." Okey. Orang laki-laki itu nanya 4 soalan. Soalan yang pertama, Ya, ini bagus nih. apakah keadaan Nakhlu Baisan, kebun Baisan? Kebun Baisan. Mereka ni jawab, pohonnya masih mengeluarkan buah-buah kurma yang banyak. Jawab lelaki pelik yang diikat tadi ni, sesungguhnya sudah sangat hampir satu masa kebun itu tidak akan lagi mengeluarkan buah-buahnya walaupun sebiji. Satu Tandanya itu. Tandanya. Bagaimanakah keadaan Buhairah Tabariyah? Buhairah. Bagaimana keadaan Tasik Tabariyah? Tasik Buhair. Bukit. Apakah airnya masih banyak? Jawab mereka, airnya masih banyak. Sesungguhnya sudah sangat hampir airnya akan kering dan tidak akan dapat dimanfaatkan oleh penduduk sekitarnya. Okey. Jadi ini duk beritahu ni. Ya. Apa petanda dia? Dan yang ketiga dia tanya tentang Ainu Zughar. Bagaimana keadaan mata air Zughar? Jawab mereka, mata air Zughar juga masih banyak. Jawab lelaki yang diikat tadi, akan sampai satu waktu, sudah hampir, air itu juga akan kering. Okey. Apa berita Nabi kepada orang-orang yang tidak tahu membaca? Tengok tanya soalan dia. Soalan biadab . Apa khabar tentang Nabi kepada orang-orang yang tak tahu membaca? Nabiul Ummiyin. Dia tanya. Nabi kepada orang buta huruf. Jawab pemuda Nasrani 30 orang, Nabi itu dah keluar dan dia dah berhijrah ke Madinah. Aqatalahul Arab, adakah orang Arab berperang dengan dia? Ya, orang Arab berperang dengan dia dan dia menang setiap kali peperangan. Jawab lelaki ini, sesungguhnya beruntunglah mereka-mereka yang mengikuti lelaki itu, dan beruntunglah sesiapa-siapa yang taat kepada lelaki tersebut. Sesungguhnya aku ialah, kan saya lelaki tadi kan, tadi tuan-tuan duk bayang saya pula. Aku ialah Al-Masihud Dajjal. Dia pun jawab. Dia jawab laki-laki itu. Tuan sekalian, maksudnya Berarti ya, laki-laki yang diikat rantai tadi Dajjal. Dajjal. Itulah Dajjal. Dajjal. Dia dapat 4 Dia menanyakan 4 hal kepada Tamim dan teman-temannya. Oke. Nah, jadi ada 4 hal tadi disampaikan. Dia tanya tanda-tanda yang ada terjadi. Apakah sudah terjadi? Apakah sudah terjadi? Nah, kan gitu. Oke, kita lanjut lagi. Lanjut lagi ya. Kita lanjut lagi, Oke. dalam alam ini tuan-tuan, semenjak Allah cipta Dajjal, dia dilahirkan oleh ibu dia daripada pasangan ibu dan ayah, kemudian dia membesar, kemudian ditangkap dan diikat di pulau itu. Oleh siapa-siapa tu kita tak payah cerita, yang tu sebab khilaf dia terlalu banyak. Cumanya sampai ke saat malam ini, di situlah dia berada, di pulau itulah dia berada. Adakah mustahil untuk sampai ke pulau tu? Tak mustahil. Pulau itu ada jalan untuk sampai, cumanya susah.
Dan pulau itu tak terletak di bawah perut bumi, tidak terletak pada langit 1 dan 2. Pulau itu terletak di atas muka bumi ini. Pulau itu ada di bumi ini, Di friend. atas laut muka bumi ini. Dan disitulah tinggalnya Dajjal laknatullahi alaih. Dan di kalangan manusia ada yang pernah jumpa, iaitu siapa? 30 ni orang ni. Yang ada hadis sahih 30 orang ni. Itu yang tadi saya. Yang teori-teori lain ada orang masuk apa semua jumpa, yang tu kita tak tahu. Boleh jadi sebab benda tu mungkin. Sebab pulau itu bukan mustahil untuk sampai. Pulau tu duduk di atas muka bumi ni. Nyata pulau Dan itu. dia ada jalan biasa, bukannya nak kena jampi baru boleh sampai tak. Seperti mana Tamim dan 30 orang boleh sampai sebab tersesat, ditolak oleh ombak yang kuat, ditolak oleh arus laut yang kuat, maka siapa-siapa pun yang sesat juga boleh sampai ke pulau yang sama. Allahu Akbar, ya kan? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Luar sekalian. biasa, Kemudian Masya Allah. kata Nabi SAW, dia akan keluar. Dan apabila dia keluar, dia akan keluar di suatu tempat yang bernama Asfahan ataupun Khurasan. Khurasan, Dajjal ya. Asfahan ataupun Khurasan. Kedua-dua tempat ini ada di Iran. Iran, friend. Tempat kuat Hadis Dajjal. yang pertama sebut Asfahan, hadis yang kedua sebut Khurasan. Kata para ulama, yang mana satu yang betul? Ulama kata kedua-duanya tidak bercanggah. Kemungkinan dia keluar di Khurasan, kemudian dia pergi ke Asfahan dan mengumpulkan pengikut-pengikutnya di Asfahan. Kerana kata Rasulullah, apabila Dajjal keluar, dia akan membawa seramai 70,000 bilangan pengikut-pengikut kanannya. Kesemuanya adalah Yahudi. Dan kesemuanya berpakaian seperti ulama Yahudi, alaihimut tayalisa. Pakaian jubah. Jadi kebanyakan Rasul pakaian dia macam ni, macam jubah ni. Dia ada dua tempat buka. Satu tempat buka di atas ni, tempat leher ni. Satu tempat buka di bawah, fathatan, ada dua tempat buka. Itu pakaian kebanyakan Rasul. Nabi Musa pakai begitu, Nabi Isa pun pakai begini, Nabi Muhammad pakai begini, pakaian yang Jubah begini. itu ya. Dan mereka pakai 2 lapis. Ulama-ulama Yahudi juga begitu pakaiannya, cuma dia ada macam topi. Ke-70,000 itu adalah tentera elit Dajjal. 70,000, friend. Tentara elit, friend. Oke, friend. Berarti Dajjal ini sebenarnya udah ada Ada. dan hidup. Dan Dajjal itu sebenarnya manusia yang diperanakan Bapak Ibu. Ya. Dajjal akan keluar di Khurasan. Khurasan Iran. Dan ada satu lagi tadi saya lupa tadi ada namanya. Oke. Dia akan turun di suatu tempat dan itu hadisnya Sahih. Dan Dajjal mempunyai 70,000 pengikut elit. Berarti yang pengikut ini yang akan menyebar atau dia akan ikut? Ya, akan mengikuti Dajjal. Oh, dimanapun tempatnya. Ya. Jadi itu ya kan. Jadi yang paling penting video ini menceritakan tentang Dajjal. Yang pertama yang bisa kita ambil poinnya adalah yang pertama Dajjal itu manusia. Oke. Yang kedua adalah Dajjal itu masih hidup sampai sekarang karena dia adalah salah satu makhluk yang memang dipanjangkan oleh Allah umurnya. Yang ketiga, tanda-tanda yang akan menandai Dajjal keluar telah ada tadi yang disampaikan Ustadz Wahdi Anwar. Kemudian jika sudah keluar tanda-tanda tersebut, maka Dajjal akan menampakkan dirinya suatu saat nanti, ya kan? Dan akan turun di suatu tempat. Spesifiknya tadi Iran, Khurasan, ya kan? Kemudian Dajjal akan dikelilingi oleh 70,000 pengikut. Oke, mungkin itu aja reaction dari kami. Insya Allah bermanfaat, ya kan? Insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Iya, jangan lupa juga kunjungi Rauf Khairul Bashar channel, Punya saya. ya kan? Oke, terima kasih telah menonton. Salam sehat selalu dan assalamualaikum.